Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kamu sehat kita? Lama tak naik kuda hitam. Kita panas-panaskan badan kuda hitam dulu. Saya sebenarnya nak pergi kat kawan saya. Kawan saya ni ada beli exhaust. Dia dah kena racun sebenarnya. Sebab dia tengok kat motor saya tu ada exhaust kan. Cutting macam tu dia suka. So dia terbeli. Bila terbeli, saya dapat tahu dia nak tukar exhaust hari ni. So kita pergi tercah lah dia orang kan. Dia orang nak tukar exhaust kan. Kita santai-santai je lah hari ni Sebab cuaca pun nampak mendung. Ni waktu tengah hari ni tapi mendung bos. Dekat je dia orang dekat KTM K10. Sampai dekat destinasi, kita tengok apa yang terjadi. Ada laju lah. Ada lengan tak boleh lah. Lengan pasal orang lain bunyi kan. So kita ada laju lah. Jangan marah abang Bob. Tinggu sikit-sikit je. Okay geng, kita dah tak sampai ni. Kita dah tak sampai, dah sampai, dah sampai. So dia orang mungkin kat belakang lah. Saya ingat kat belakang lah Eh kat depan. Ada jalan ke? Alright geng. Gapat geng, gapat geng. Awak? Wah. Hey, dengar kata nak tukar air su. Ada dua ni. Apa dah? Tidak. Allah. Patut nak balut ke? Allah. Dah pernah masuk video. Dah bun. Ni tengok, tengok barang ni. Sama eh? Sama kita ambil. Sebab kata nak sepakat ah. Tidak. Oh, sama tengok kena racung. Kena gacung bos. Kenapa ni? Nak balut? Ni yang motor blitz tengah. Motor fiber ni. Yang ni kena pakai carbon sedap. Carbon. Jangan gacung gitu. RM30. Okey geng, okay, nanti kita sambung eh. Dia ada gacung tu. Awal lagi ada ke? Motor vlog. Baiklah Okey, jom. Okey, sekarang motor ni nak tukar exhaust dia. Nampak. Kita tengok bunyi dia. Bunyi sebelum dan selepas hap. Tuannya di situ. Okey, kita tengok dulu Bismillah. Nampak. Ada mari Okay, so nak pakai exhaust yang kurang bunyi sikit. So kita akan pasang lah exhaust ni. Senang je, dia slip on lah. Jadi kita cabut je spring ni. Cabut bracket, boleh tukar. Okay, jom kita tengok pemasangan dia. Okay, ni proses nak buang dia punya silencer kat belakang. Tu. Pakai benda kau silencer. Alang-alang. Kita buka silencer dia. Pasal yang ni pun tak pakai kau. Jadi kita buka. Alright, nanti kita tengok lagi. Okay, buka bracket dulu. Lepas buka bracket, baru kita buka rantai. Rantai pula dah spring. Cara buka spring yang paling mudah lah. Nanti kita ajar. Cara dia memang mudah je. Tak payah pakai tu. Okay, cara yang pertama. Tengok, ikat situ. Tarik je. Yes. Cara dia. Nampak? Ya, itu dia. Pakai tali bos. Senang je. Cabut. Simpang. Nak kenangan ke nak buang siapa? Ini baru betul. Nampak? Dah macam 790 dah rasa. 79? Ngam. Ada ngam tu. Ya, nanti kita orang ikat lah. Ikat dia, bracket dia. Rasanya tak payah pakai dah lah ni. Ada. Dah ini. Nanti kita tengok bila siap nanti. Senang, cantik. Ni sebab kena racun ni. Kena racun dengan aku tu. Kena racun bos. Aduh. Nanti kita pasang sudah, nanti kita tengok. Tadi bunyi lain kan. Ni nanti bunyi lain.
Okey, sekarang proses nak pasang bracket. Ha, ngam, ada ngam bracket tu. Oh, terbaiklah. Pomeng kita. Lang kita. Siapa nak beli motor jumpa lang. Ha, dia je motor. Nak beli KTM 200 ke 250 39 ke bagai-bagai jenis lah. Tak? Semua bagai. Ha, motor dia dia ada. QG motor. Ha, zone test. Aha, semua boleh. Ha, nak contact nombor kat bawah. Commission and double. Eh, Fufi punya komision AW tak pergi tak? Tak pergi. Dah. Yang tu kita cakap luar daripada video. Haa, luar daripada video. Haa, PNTP, PNTP. Okey, okey. Ui, masuk exhaust baru. Katanya nak mesra jirang. Sebab exhaust sebelum ni, start je 6 buah rumah dengar. Kuat sangat. Kuat sangat. Ha, cara kita nak ikat spring. Jangan tiru kat sini eh. Profesional je boleh buat. Okey, cara dia kita belik gitu. Kita guna gerak sikit untuk tarik. Okey, selesai. Kita boleh cabut je. Terbaiklah. Yes. Ada ngam. Tapi 200 punya model apa? V2 punya dia lalu ke bawah. Kalau V1 punya lalu tepi. Tapi sekarang dia lalu ke bawah. Sepatutnya dia keluar sini. Itu macam lah. Mesin jahit dia keluar sini. Tapi oleh sekarang ni dia buat derek tu sampai sini. Lepas tu derek lagi sampai sini. Sebab tu kalau tengok besar. Ni sebenarnya derek ni. Bunyi gegur kan. Tak apa kita dengar bunyi. Tak sabar dah owner nak dengar bunyi tu. Ya. Yeah. Dia ambil kita kamera daripada belakang geng. Boleh start? Oh, boleh start dah. Katanya boleh start dah. So, kita start je lah. Okay, kita dengar dulu exhaust. Exhaust baru. Ini kata nak makin slow ni, makin bising ni. Okay, okay, gang, okay, gang. Katanya nak... nak mesra jirang. Kalau tarik ni bukan mesra jirang kan. Ni dah kuat lebih ni. Tari. Aduh. Dia rasa-rasa mau 10 rumah. 10 lah. 10 lah. Mungkin 10 lah. Tapi sebab exhaust asal dia tu, dia ada DB killer kat dalam. Jadi sekarang ni DB killer tu tak ada. So silencer pun tak ada. Ha, jadi silencer dah buka. Ha, ni. Kalau kita pasang balik benda ni, kurang sikit bunyi dia. Ha, itu je. So kena pasang DB killer baru sedap sikit. Alright, jom. Okay, pasang exhaust tu, pastikan ni tak kena. Dia tak kena lah. Sebab dia ada sangkut sini kan. So dia pasang, dia punya, panggil apa? Orang panggil benda ni lah. Spacer lah. Spacer dia lah. Supaya exhaust ni dia keluar sikit. Dia tak kena lah. Alright, alright, alright. Cantik, cantik, cantik. Ini bunyi bising ni, geng. Tengok. Nak pasang balik ke? Nak pasang balik? Tengah, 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 tengah. Kalau ni tanpa exhaust? Tak. Hancur je. Memang jahat ni. Ini exhaust bulu bang. Aduh. So nak pasang balik DB killer kat dalam. Katanya pakai yang lama punya. Jadi silencer ni nak buka balik. Ha, itu je. So dua kali kerja, dua kali makan. Dua kali makan eh. ANW. Alright. Kita bincang luar. Kita bincang luar. Bincang luar. PN tepi. Okay. So nak pasang benda ni. Exhaust memang cantik lah. Bunyi pun cantik. Dah kena racun. Baru dua orang kena racun. Kita nak cari lagi 10 orang. Dapat komisen. Okay, okay. Jom, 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 jom. Acok. Okay, gang. Kita dengar bunyi dia. Haa. Sebab dia pasang balik dia punya DB killer, silencer buang, memang sedap bunyi. Ha, kalau kita pakai silencer, tak pakai DB killer, bunyi memang standard. Ha, memang kata bunyi macam standard lah, mesin jahit lah. Tapi kalau kita buang silencer, kita pakai DB killer, memang cantik. Ha, dah kena racun lah.
Hai, okey eh. Ada ngam, ada ngam. Kata nak pakai 790 eh? Ha? Nak masuk kat 79 eh? Kita tebus 3790 ni. Okey, okey, okey. Itu sajalah untuk pasang exhaust. Cantik eh, dia ada lapis sikit. Pasal takut dia ni sangkut. Alright. Jom, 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 jom. Okey, itu saja. Selesai kita. Nanti kita jumpa di next video. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Pasang exhaust, bos. Okey, jom kita jumpa lagi. Lachong.